Halo, selamat malam semua. Nama saya CY. Selamat datang ke Farmasi Alpro. Malam ni kan, kami akan sharekan cara-cara macam mana nak mengurangkan sakit tanpa penggunaan ubat. Yang last sekali punya section kan, kami dah ajar macam mana kami nak mencegah, prevent sakit belakang ataupun sakit otot atau sakit itu sendi-sendi. Itu cara pencegahan. So kalau you tak tahu lagi, boleh tengok live kami yang last sekali. So kali ini kan kami akan share cara-cara untuk mengurangkan sakit-sakit untuk otot dan sakit-sakit untuk sendi-sendi. Jika anda macam orang tua atau tak kisah orang tua atau orang muda, kalau ada sakit otot, sakit sendi, ada masalah macam tulang semua ini, kami malam ni akan ajar macam mana nak mengurangkan sakit ini. So sebab tu kan malam ni kami nak sudah ajak fisioterapis untuk datang malam ini. Okay? So mari kami tepukan bagi fisioterapis. Halo, selamat malam. Okay, so malam ni kan kami dah ajak Elaine untuk datang ajar kami macam mana kami nak macam cara-cara untuk mengurangkan sakit kalau ada masalah otot, ada masalah sendi-sendi ataupun slick disc pun boleh. Okay, so Elaine, so sebelum kami start kan, saya rasa kami ada selalu masalah, selalu orang suka tanya kan. Jika kami ada sakit otot, ada macam sakit sendi semua ni kan, biasanya kami suka guna telur. Kami sudah panas itu macam kami sudah macam masakkan telur itu lepas tu untuk guna. Lepas tu panaskan dan guna untuk macam kurangkan sakit lah. Itu berguna. Sebenarnya tak guna, tak berguna. Jadi sebabnya kadang-kadang kita ada lebam kan. Dulu masa kecil kan ada pergi gaduh dengan orang lain. Lepas sini lebam, sana lebam. Okay. Mak akan kata, wah guna telur masak untuk pergi urut. Sebenarnya dia tak berfungsi. So maksudnya, hal mana saya sudah tahu lah. So jika anda ada lebam, lepas semua ni masukkan telur dan bagi guna itu kan, tak dapat kurangkan sakit semua inilah. Yeah, sebenarnya itu you rasa kurangkan sakit sebab itu panas. Jadi hari ini kita akan memperkenalkan beberapa cara untuk mengurangkan kesakitan. Okay, so mula-mula kami kena start. Salah satu cara adalah dengan terapi panas atau terapi sejuk. Okay? Kita akan cakap terapi panas, sejuk, lepas tu yang elektrik. Okay, lepas tu terapi panas, terapi sejuk dan juga cara-cara yang lain lah. So, banyak orang kan tahu, biasanya mereka pergi tengok fisio atau pergi hospital kan, mereka sudah guna macam towel, macam panaskan itu, panggil apa? Itu tuala. Okay, lepas tu mereka panas hot pad, tuala guna. Lepas tu tak ada guna langsung. Okay, so itu memang ada guna, tak ada guna. Sebenarnya ada guna, tapi kena tengok cara yang kita, macam mana kita guna, macam mana kita apply. Lepas tu adakah kita guna suhu yang betul, itu sangat penting. Okay, maksudnya sebenarnya kan terapi sejuk atau terapi panas, di English kami panggil heat therapy or actually cold therapy, right? Kedua-dua ini actually ada guna lah. Mereka sangat efektif untuk kurangkan sakit. Tapi jika anda pernah guna tapi tak berkesan, itu maksudnya anda guna cara yang salah. Sebab bukan kalau ada sakit, semua sakit boleh guna cara yang sama. Okay, ada bagi situasi yang tertentu kan kami boleh guna heat therapy. Lepas tu bagi situasi tertentu kami boleh guna cold therapy. So sebelum tu kan kami kena start aja dulu. Kenapa terapi panas atau terapi sejuk kan dapat kurangkan sakit dulu? Okay, sebenarnya kita boleh fikir ini adalah satu pertandingan. Misal kata kalau kita sekarang pertandingan berlari. Perlumbaan berlari. Perlumbaan berlari. Jadi calon A adalah sakit. Kalau saya sakit. Calon B adalah panas dan calon C adalah sejuk. Jadi mereka punya goal dekat mana semua kena pergi otak kita. Otak kami. Dia orang nak masuk otak kita, bagi kita orang rasa. Sakit, calon A sakit nak pergi otak. Calon B dengan C sejuk dan panas pun nak pergi otak. Jadi 1, 2, 3 kalau dia orang start berlumba, anda rasa siapa yang akan sampai dulu kepada otak kita? Tak tahu siapa akan sampai dulu. Sebenarnya yang perasaan yang sejuk atau panas dia orang akan sampai dulu. Jadi perasaan kesakitan itu dia punya berlari dia lambat sikit. Jadi sebenarnya kalau misal kata bila kita rasa sakit, kita letak terapi panas atau terapi sejuk, dia boleh membantu mengurangkan itu tahap kesakitan kita. Maksudnya kalau saya contohnya, kalau sekarang saya macam panaskan, saya guna macam tuala panas di tangan kanan, lepas tu saya rasa you picit. Kalau saya pergi cubit saya, lepas tu saya akan rasa panas dulu. Rasa panas dulu dan pada masa yang sama you akan rasa kesakitan yang saya cubit tu dia takkan sakit sangat. Maksudnya kami punya otak akan terima signal untuk perasaan macam suhu badan untuk suhu dulu. Jadi you akan rasa dia tak begitu sakit dah.
Okey, faham. So, maksudnya kesimpulannya maksud dia, kalau ada macam perasaan sakit dan berusaha untuk macam suhu kan, maksudnya badan kami akan rasakan suhu itu dulu terlebih dahulu berbanding dengan sakit. So, itu dia punya teori lah. Ya, So, betul. sekarang saya nak tahu, bila saya guna terapi panas, biasa terapi sejuk. Okey, bila rasa terapi Excuse me, panas sorry. kan, kita kena ada beberapa Sorry, excuse me. faktor. Jadi yang tak boleh guna terapi panas. Misal kata, kalau saya kata, oh hari ini saya sakit, kita kena check dulu. Yang pertama kali tak boleh ada luka. Tapi itu teori dulu lah. Kena tahu teori dulu. Bila apa itu teori? Itu teori panas. Teori panas adalah untuk membantu peredaran darah. Untuk mempercepatkan pengaliran darah. Ya, betul. Kenapa ni? Sebab bila ada peredaran darah yang bagus, darah-darah dia akan mengambil nutrien kepada tempat yang sudah luka, sudah cedera itu. Sebab itu persembuhan pun dia cepat sikit. Maksudnya kalau saya sakit, saya punya leher, so kalau saya guna terapi panas kat sini kan, saya boleh hantar nutrien dengan pengaliran darah akan lagi cepat, hantar itu nutrien ke tempat sini, lepas tu akan bawa-bawa itu benda yang tak baik daripada tempat ni. Ya, betul. Supaya saya punya luka boleh sembuh dengan lagi cepat lah. Dia pun boleh relaxkan otot-otot kita. Otot-otot kita masa rasa sangat tegang kan, kita rasa sakit, rasa tak selesa. Jadi bila otot sudah relax, sakit pun sudah kurang. Okey, faham. So itu teori untuk terapi panas. Ya, so betul. sekarang dalam luka atau sakit apa yang sesuai untuk terapi panas? Kalau otot sakit, kalau sendi sakit boleh guna, tapi pertama kali tak boleh ada luka. Misalnya saya terluka sebab guna mungkin itu pisau, ada berdarah, tak boleh guna. Ada luka yang terbuka lah. Ya. Yang kedua, kalau rasa ada radang. Ada radang. Ada radang dan bila sentuh rasa panas tak boleh. Tak boleh guna, okey. Yang ketiga, bila bengkak. Dia bengkak. Bila bengkak pun tak boleh guna juga. Kalau ada lebam? Kalau lebam pun tak boleh. Lebam pun tak boleh ya? Sebenarnya bila lebam kita tak boleh guna panas, kita kena guna sejuk. So biasanya orang akan rasa, kebanyakan orang rasa termasuk saya akan rasa kalau ada lubang kan, kalau kami guna terapi panas kan rasa macam lega sikit lah. Tapi sebenarnya kita akan mempercepatkan yang pendarahan. Luka itu. Sebab apa maksudnya lebam? Lebam maksudnya capillary darah yang berada di dalam badan kita dia sudah luka. Jadi dia ada berdarah ke dalam badan kita. Kalau dia sudah ada luka, sudah berdarah, kita letak panas, dia tak boleh stop, dia tak boleh hentikan pendarahan. Okey. Maksudnya semua orang salah termasuk saya lah. Bila kami ada lebam kan, ada tengah bengkak kan, sebenarnya tidak boleh guna heat terapi atau terapi panas. Sebab itu akan macam menjadikan situasi lagi teruk. Ya, menjadikan itu darah, itu luka lagi teruk. Faham. So maksud dia, terapi panas dah sesuai untuk segala sakit-sakit otot atau sakit-sakit sendi, kecuali situasi macam yang keempat itu radang, bengkak, lebam, lepas tu ada luka. Faham. So 4 situasi tidak sesuai guna untuk terapi panas, dan jangan lagi penting guna telur masak untuk macam guna pun tak ada kesan punya kan. Betul. So ingat saya sudah tahu dia punya teori untuk terapi panas, saya pun sudah tahu guna untuk situasi apa. So terapi panas saya boleh guna apa untuk terapi panas? Yang paling common punya kita guna adalah gel pack. Sini ada. Ya, saya ambil ni dua dululah. Kita banyak guna gel pack. Yang ini kita akan letak dalam air panas. Lepas tu yang ini ice bag atau hot bag, dia orang akan letak air panas dalam ini juga. So saya nak tahu satu dengan satu dululah. Ini panggil apa? Ini panggil gel pack. Ini panggil gel pack. So gel pack ini macam mana nak guna? Kita akan rendamkan dalam air panas, tapi kena berhati-hati. Banyak orang dia kata, saya guna ini gel pack. Asalkan dia air panas saya letak saja. Tak. Dia kena tengok suhu. Bukan biasanya sudah masak itu air terus letak dalam saja ke? Tak boleh. Tak boleh. Bila air sudah masak itu berapa degree Celsius? 100 lah. 100. Tak boleh. Sebab tengok. Ini hanya boleh sampai 80 degree Celsius sahaja. So ini cuma sampai 80 degree Celsius sahaja. Betul. 80 adalah bila air sudah masak, kita letakkan biar air itu tenang dulu untuk 5 hingga 10 minit.
baru kita boleh rendangkan. Maksudnya kena masukkan air dulu, lepas tu kena biarkan saja untuk 5 ke 10 minit baru boleh rendam lah. Betul. Oh, sebab ini maksimal 80 degree Celsius. Kalau saya terus letak dalam, lepas masak terus letak, apakah jadi? Ini mungkin dia akan rosak, lepas tu jauh-jauh dalam ni dia akan terkeluar. Tak boleh lah guna bazir wang. Patutnya sahabatnya pelanggan guna ni kan, untuk 1 bulan saja sudah rosak. So biasanya kan, ini tak boleh masak air terus masak dalam. Kalau terus masuk dalam, dia akan bocor lah, akan macam rosak. Okay, so selain ini apa kena ambil perhatian? Dia microwave juga boleh. Oh, microwave pun boleh? Dia microwave tapi dia adalah 800 watt. 800 watt. Kita boleh adjust itu suhu tapi kita kena berhati-hati jugalah. Okay, faham. Betul. Lepas tu bila kita rendangkan panas dalam air panas, kita rendangkan untuk 10 hingga 15 minit. Dalam air? Dalam air panas. Okay. Jadi gel dalam dia akan absorb haba. Dia absorb haba, dia akan jadi panas. Kita ambil keluar, lepas tu guna tuala untuk balut 4 hingga 6 lapisan. Tak boleh guna terus letak dalam kulit lah? Nanti terbakar kulit. Terbakar kulit. Okay. So, boleh. Oh, saya nampak sini ada tuala. Biasanya macam mana kami nak guna dengan tuala? Misalnya tuala kita akan kena kira lah berapa lapis. Jadi 1, 2, 3, 4. Okay, boleh. Jadi 4 lapisan. 4 hingga 6 lapisan. Baru kalau saya sakit sini, kalau sakit tangan? Macam ni letaklah. Letak macam ni sahaja lah. Macam ni letak pun boleh. Oh. Macam ni. So tak boleh itu gel pad tak boleh terus sentuh dengan kulit. Tak boleh terus sentuh dengan kulit sebab nanti kita kulit terbakar. Terbakar luka kena lah. Pergi jumpa doktor lagi. Okay, faham. Okay, so ini kan pun ada satu benda yang sangat penting semua orang kena tahu lah. Sebab dalam market kan orang akan tanya. Dalam market kami ada banyak jenis untuk gel pad punya kan. Ada yang murah, ada yang mahal. So biasanya pelanggan akan tanya macam mana satu yang lagi baik atau yang lagi macam berkesan. Okay, sebenarnya kan di dalam market ini ada yang murah, ada yang mahal. So macam mana saya tahu mana satu baik? So yang pertama sekali you kena tanya itu staff. Okay, you boleh datang farmasi, tanya itu staff. Dalam ini kan biasanya kan kalau dia murah sebab dalam banyak air. Okay, tengok dia murah atau mahal bergantung dalam dia punya konten sini. Dia ini dalam sepatutnya dibuat dengan gel. Okay, saya ulang. Sepatutnya ini gel pad dalam kan, panggil gel kan. So sepatutnya dalam kena ada gel. Tapi biasanya kan kebanyakan orang sebenarnya kurangkan kos. So mereka masukkan air dalam. Okay, so dia punya percentage air lagi tinggi. So bila ada percentage air tinggi kan, maksudnya dia punya kos pun rendah. So itulah sebab dia jual dengan murah. So that's why you akan nampak yang murah dan ada yang macam mahal. So biasanya kalau yang mahal sebab dia memang kurang air, dia banyak gel. Macam tu kan. Kenapa itu air kurang baik? Okay, sorry. Kenapa air kurang baik? Sebab kalau dia ini kan, dia percentage air lagi tinggi kan. Sebab dia itu power untuk tahan itu suhu kan agar lagi lemah. So maksudnya kalau saya guna ni untuk letak dalam air panas, okay? Kalau saya letak dalam air panas, mungkin dalam berapa minit saja itu panas sudah hilang. Kalau saya letak untuk sejuk, mungkin berapa minit saja sejuk sudah hilang. Sebab dia murah mah, maksudnya air sangat banyak. So dia akan hilang dengan cepat. Okay? So apa? Sakit segugup boleh pakai heat terapi. Sakit segugup maksudnya period. Oh, boleh. Boleh letak dekat sini di bawah perut. Tapi tak boleh terlalu dekat dengan itu organ reproduktif kita lah. Macam ovari tak boleh terlalu dekat lah. Tapi sama, mesti guna tuala, jangan lupa. Ya, betul. Okay? Walaupun guna ini bag juga, letak air panas pun kena guna tuala untuk balut juga. Balut juga, tak boleh terus sentuh lah. Betul. Okay. Tapi ini, tadi tu dia suhu berapa? 80 kan? Okay. Nah, ini suhu hanya 65. Oh, ini tak boleh, guna ini tak boleh melebihi 80 degree Celsius. Ya, kalau ini? Tidak boleh melebihi 65 degree Celsius. 65 degree Celsius ya, lah. Misal kata kalau air sudah masak, kena letakkan lebih lama lagi lah. Lama lagi mungkin lah. 15 minit baru boleh masuk ke dalam ini airbag. So, kalau saya guna lebih 65 degree Celsius kan, dalamnya akan rosak tak? Dia tak akan rosak. Mungkin dia tak boleh tahan. Lepas tu kita akan rasa sakit. Okey. Contohnya, kalau ini kan, contoh kalau kalau yang gel pad yang baik, dia punya percentage air akan kurang lah. So maksudnya dia tidak akan dia berkualiti sikit. Ya, kalau betul. ini kan macam mana saya tahu yang berkualiti dan tak berkualiti? Actually sekarang dia punya kualiti adalah tengok ini. Dia punya kain. Okey. Kalau biasanya kain ni dia akan tahan air. Okey.
So sebenarnya kan ada banyak jenis, ini panggil water bag, ada hot water bag, ada ice water bag pun boleh lah. Tapi ini biasanya kan dia tak boleh letakkan air melebihi 65 degree Celsius. Tapi kan kalau kualiti yang baik, dia boleh sampai 100 degree Celsius. Okay? Tapi biasanya kan kami tak galak, okay? Kami masih galak 50 to 60 degree Celsius. Kenapa saya bagi tahu ini? Sebab kualiti ini memang berbeza. So kualiti yang baik kan, walaupun dia boleh sampai 100 degree Celsius kan, tapi dia masih advise 50 to 60 degree Celsius. So yang paling penting sama juga ini semua. Tak boleh kontak dengan kulit dengan terus ya. Kena balut dengan tuala 4 hingga 6 lapisan. Okay. Lepas tu ini untuk water bag untuk letak itu air lah, sama dengan itu silikon jar telus. Kena ada tuala lepas tu letak. Betul. Okay, so kami sudah tahu ada dua jenis ni. Kalau macam bagi orang yang macam saya kan malas sikit kan, kami akan terus jenis macam ini. Okay, so ini untuk apa? Ini macamnya kalau you pergi country kan, yang ada winter country kan, biasanya ini terus buka saja, dia akan sentuh dengan udara, dia akan terus rasa panas. So bagi orang malas macam saya, kalau saya tak suka guna microwave, tak suka masukkan air, saya nak terus rasakan panas ni kan, saya terus beli jenis yang macam ini, buka dan letak sahaja. Ini okay. paling cepat lah. Tapi nak inform lagi, ini semua terapi panas tak boleh terus sentuh dengan kulit. Ini pun tidak boleh. Ini mesti pastikan ada pakai baju semua ini, ada sikit cover lah. Sebab yang cakap kalau terlalu panas nanti takut nanti sakit itu terbakar. Okay, kulit. Okay, so ini fisioterapi semua inilah. So kami sudah ajar itu teori untuk terapi panas, macam mana nak sediakan. Lepas tu bila kami nak guna, kami pun sudah ajar. So apa yang tak boleh buat kami pun sudah bagi tahu. So bila kami nak guna terapi sejuk? Bila guna terapi sejuk, yang bila ada radang, bila ada bengkak, bila ada lebam. Maksudnya tadi kita kata bila tak boleh guna terapi panas kan. Jadi yang terapi panas yang tak boleh, hanya luka saja, dua-dua pun tak boleh lah. Okay. Tapi radang, lebam, lepas tu bengkak, terapi sejuk boleh bantu. Oh, okay. So ulangkan. Okay. Kalau biasanya orang akan tanya, kalau terapi sejuk dan terapi panas kan, macam mana kami nak bezakan bila nak guna panas, bila nak guna sejuk, banyak orang tahu. Lepas tu, kalau you guna cara yang salah kan, tidak akan berkesan. So, panas kami ulang lagi. Panas, terapi panas guna boleh segala sakit otak atau sakit sendi pun boleh guna, kecuali lebam, lepas tu ada luka buka, lepas tu ada apa lagi? Lepas tu bengkak, lebam, radang. Radang semua ini kalau semua ini tak sesuai. Tapi sejuk boleh. So terapi sejuk boleh guna untuk macam lebam atau yang acute injury, misal kata dia orang sports injury, dia ada sendi yang ada injury, luka, ada otot yang injury atau ligamen yang injury, semua boleh guna terapi sejuk. Okey, faham. Tapi sebab bila kita ada injury kan, kita akan ada proses radang. Actually proses radang dia adalah salah satu proses untuk kita luka sembuh. Tapi kadang-kadang kalau tak jaga dengan baik, proses itu dia akan jadi sangat panjang. Okay. Jadi kita ada bengkak untuk jangka masa yang panjang, radang untuk banyak, lepas tu kita rasa sangat panas. Okay, faham. Masa itu kita kenalah guna terapi sejuk untuk kurangkan radang, kurangkan bengkak. Okay, maksudnya terapi sejuk dia sesuai untuk sakit macam kalau ada lebam, ada radang, ada pun saya rasa sangat-sangat sakit. Ya, ataupun ada orang yang lepas buat surgery, maksudnya dia orang pergi tukar itu, ni replacement, lepas tu ada sports injury, ligament, reconstruction. Biasa macam ni lah, saya bagi example. Sebab saya rasa banyak penonton akan tanya kan. Kalau hari ini saya jalan-jalan, ayah, saya sakit, saya punya sini ankle, terseliur. Okey, saya guna terapi sejuk atau terapi panas? Terapi sejuk untuk masa hari pertama. Tapi kena tengok, kalau itu luka yang sangat kecil untuk hari pertama. Sebab kita ada case juga. Dia orang 2 minggu, 4 minggu dia masih guna terapi sejuk. Sebab dia radang panjang masa ke? Sebab dia radang atau rasa sangat sakit? Dia rasa pun boleh juga. Lepas tu, sebab proses pemulihan untuk soft tissue injury semua ni kena ambil masa tempoh 4 hingga 6 minggu. Oh. Jadi dia orang kena letaklah terapi ais untuk 4 hingga 6 minggu until itu radang sudah tak ada. Okey. Jadi macam ni, macam tak ada satu formula bila sedang guna terapi sejuk, bila sedang guna terapi panas. So banyak orang biasanya akan beli guna sendiri. Ada macam yang basic general punya tak? Sebab you cakap kalau terseliur kan hari pertama kami guna terapi sejuk. Selepas tu guna terapi panas. Ya, betul. Jadi kalau ada radang, kalau ada bengkak, kalau ada lebam,
sejuk. Kalau tak ada, panas boleh. Oh, so macam tu senang lah. So biasanya kalau ada luka baru atau baru kena terseliu kan, boleh guna cold therapy atau terapi sejuk untuk hari pertama 24 jam. Lepas tu boleh tukar ke terapi panas. Ya, betul. Jadi dua-dua terapi panas dan sejuk ni bila kita letakkan, boleh letak untuk 15 hingga 20 minit. Okey. Tapi terapi sejuk tu sama dengan terapi panas, tak boleh sentuh dengan kulit. Tak boleh sentuh juga, sejuk pun tak boleh. Sebab kita ada satu case, satu madam dia lepas buat itu jari punya surgery, kan ada bengkak, ada radang lagi sebab ada luka baru buat operation. Dia kata saya nak letak terapi sejuk. Tapi mungkin hari itu dia rasa letih sikit lah. Dia rasa malas sikit. Dia nak skip satu prosedur. Prosedur itu apa? Dia tak nak balut dengan tuala. Okey. Dia straight away saja ambil itu ice pack letak. Tapi dia tak sakit. Lepas dia ambil baru dia nampak dia ada satu hitam. Dia punya scar. Ya, satu scar dekat sana. Sebenarnya yang panas kita tahu kita akan terbakar. Sejuk pun akan terbakar. Terbakar sejuk macam ice burn. Seperti kalau dia ada surgery dia pun tak dapat rasa jugalah. Jadi dua-dua terapi panas dan terapi sejuk kenalah guna tuala untuk balut. Ini pun actually saya remind. Kalau orang kencing manis kan, kalau orang kencing manis sangat penting tak sesuai guna heat therapy atau cold therapy. Betul. Sebab kenapa? Kalau orang ada kencing manis kan, dia ada dua benda yang kena ambil perhatian. Yang pertama sekali, kulit mereka akan kering sangat. So jika dia kering sangat, you guna heat therapy atau cold therapy kan, dia dapat melukakan you punya kulit. Yang kedua, kalau you ada kencing manis, you biasanya akan sakit urat-urat semua ni kan. So you punya urat akan macam kurang sensitif sikit. Bila you guna heat therapy atau cold therapy, you tidak dapat itu merasa dia punya suhu yang sebenarnya. So contoh, kalau you guna heat therapy, mungkin kaki you tak rasa panas sangat, tapi mungkin sebenarnya dia punya suhu sangat tinggi. Nanti, so akhirnya akibatnya dia akan melukakan you punya, membakar you punya kulit. Ya, betul. Kita ada cara yang lagi baik untuk orang yang diabetes lah. Betul. So kalau orang kencing manis, kami ada cara yang lain untuk kurangkan sakit. Tapi kami akan continue dengan nantilah. So ada customer tanya, cold therapy kena pakai berapa lama? So terapi sejuk kena guna berapa lama? Sama juga 15 hingga 20 minit letak ais. So biasanya contohnya kalau saya terseliu kan, kalau saya nak guna cold therapy dengan heat therapy kan, biasanya kena ambil tempo berapa lama untuk sembuh? Sampai sudah tak ada bengkak, sudah tak ada radang, boleh start guna terapi panas. Sebab mungkin masa itu otot dia ada tegang sikit. Jadi kita boleh guna terapi panas untuk legakan otot-otot. So kalau terapi panas berapa lama akan sembuh? Terseliu untuk terapi panas. Mula-mula kita kena terapi sejuk untuk 4 hingga 6 minggu. Lepas tu baru boleh guna panas. Saya guna terapi sejuk untuk 4 ke 6 minggu baru guna terapi panas. Sebab mungkin you ada bengkak untuk 4 hingga 6 minggu mah. Faham. So maksudnya biar kalau ada terseliu semua ni kan, kami perlukan masa panjang sikit lah. Sebab you tak boleh jamin, semua orang dia punya mekanisme tak sama. Ada orang lepas dia terseliu, dia ada bengkak untuk 4 hingga 6 minggu pun ada juga. Faham. Ada orang dia bengkak untuk 2 minggu. Jadi sampai bengkak itu sudah tak ada, baru boleh guna panas. Masuk fisioterapi kami adalah biasanya kalau tempoh untuk merawat ni kan ambil 4 ke 6 minggu. Tapi bila nak guna sejuk atau panas bergantung situasi. Kalau yang teruk baru cold therapy 4 ke 6 minggu. Kalau tak teruk kan, mungkin hari pertama ada hari mungkin lepas 1 minggu kan, you boleh guna ke terapi panas sudah. Mungkin 4 ke 6 minggu akan sembuh. So biasanya kalau tak teruk, mungkin 4 ke 6 minggu terapi sejuk dan panas campur-campur guna 4 ke 6 minggu akan sembuh. So tidak sama dengan ubat tahan sakit. Kalau kami guna ubat tahan sakit kan, mungkin pada masa tu you akan rasa tak sakit lah. Tapi masalah masih ada kat situ. So biasanya kalau dari segi kami kan, kami pun tak akan galak setiap orang guna ubat tahan sakit dengan terlalu kerap. Kenapa? Kalau anda selalu guna ubat tahan sakit kan, nanti you punya hati, you punya pinggang nanti akan rosak. Semua orang tahu inilah. So kalau boleh, anda boleh cuba guna cara-cara mengurangkan sakit tanpa guna ubat tahan sakit. Walaupun dia slow sikit, tapi cara ini dia natural. Kalau guna cara dengan betul, kita boleh mempercepatkan proses pemulihan. Tapi of course lah, kalau anda ada masalah, contohnya kalau ada sakit belakang semua ini kan, kalau guna terapi sejuk dan panas sahaja mungkin tidak cukup. Anda tak boleh bergantung dengan terapi sejuk dan panas sahaja. Sebab mungkin ada masalah yang lain. Contoh, mungkin masalah
posture, mungkin ada masalah nutrien semua ini. Okey, yang paling penting boleh tengok live kami yang sebelum ni lah, dia akan ajar posture dan cara itu mencegah. Kena tahu semua knowledge ini baru dapat mencegah dengan betul-betul lah. Okey, tapi sekarang kan kami dah tahu itu cold therapy dan heat therapy. Okey, saya nak tahu kalau saya nak guna gel pad ini untuk sejuk kan macam mana? Ini boleh letak dalam freezer. Okey, freezer maksudnya yang ada letak ais lah, tempat yang mana kita letak ais dalam peti sejuk tu. Okey, boleh letak untuk beberapa jam sampai dia akan rasa keras. Tapi lepas kita ambil keluar dari peti sejuk, okey, anda akan rasa macam kering-kering, dia akan rasa sejuk. Tapi kalau balut dengan tuala satu lapis lah, rasa mungkin dia punya rasa kurang sebab dia kering sangat. Jadi saya akan bagi satu nasihat. Boleh bagi dia satu air, kena air dulu. Bagi dia macam wet dulu. Lepas tu baru balut dengan tuala, lepas tu letak. Anda akan rasa tak sama, rasa lebih sejuk. Ini boleh terus masuk dalam freezer untuk sejukkan dia lah. Boleh. Okey, faham. So, jika biasanya kan tadi ada satu penonton tanya, bila kami nak guna ini, bila nak guna ini, sebab ini macam lagi boleh tahan lagi sesuai kan? Kalau dekat rumah, dua-dua pun boleh guna, sebab ini boleh letak ais, lepas tu letak air. Atau ini boleh letak dalam freezer. Tapi kalau anda ada keluar, tapi sekarang CMCO tak boleh. Pergi merata-rata lah, ke sana ke sini tak mau Okey. Jadi, ya inilah yang paling baik adalah yang untuk heat adalah itulah heat patch, okey. Lepas tu yang untuk air sejuk adalah ini. Sebab kalau pergi hotel ke atau rumah orang lain boleh letak air sejuk, tapi ini kena jangka masa yang panjang sikit untuk bagi dia menjadi keras dan sejuk. Okey, faham. Okey. So, ada orang tanya, beli kat mana? Beli kat mana? Actually mana pun ada jual lah. Tapi kalau anda berminat, anda boleh datang farmasi Alpro untuk belilah, tak kisah. Okay, so yang paling sekali kami sudah ajar untuk cold therapy dan heat therapy. So tadi saya ada ajar semua orang kan. Kalau orang ada kencing manis kan tak sesuai guna heat therapy dan cold therapy. Kalau orang macam ni kan sesuai guna apa? Okay, so sekarang cara yang ketiga adalah guna cara TENS machine. TENS machine. Sebab banyak orang dia pernah dengar kata itu TENS machine. Macam mana dia berfungsi, dia akan guna cara elektrik. Tadi kita ada itu pertandingan berlumba kan. Lepas tu, jadi sekarang ada calon D. Calon D adalah TENS. Dia lari lagi cepat dengan itu sakit. Jadi dia pun boleh terus masuk ke dalam otak, kurangkan itu signal-signal kesakitan. So calon D ini guna cara apa? Dia macam bagi vibration ke atau apa? Dia bagi vibration dalam otot sendi kita orang, lepas tu untuk kurangkan kesakitan. Faham. Maksudnya bila kaya guna TENS machine ini, macam mana dia bagi vibration sebab ini dia satu machine sahaja. Sebenarnya ini ada banyak jenis machine, tapi different brand dia ada different mode lah. Okey, jadi ada orang kata, saya beli ini ada mode TENS, ada mode acupuncture. Jadi sekarang kita fokus dalam mode TENS itu Okey, jadi bila anda beli dia ada satu machine ini. Macam mana dia akan sentuh badan saya sebab dia macam tak ada sentuh badan dia saya. Dia ada ini, lepas tu dia akan bagi. Dia ada ini untuk sentuh badan saya lah. Okey, faham. Dia akan letakkan TENS pad kepada area, maksudnya area yang ada rasa sakit lah, misalnya otot atau sendi. Lepas tu dia ada cable juga. Nanti saya akan show macam mana buat. Tapi sebelum kita letak, semua orang saya akan galakkan guna alcohol swab. Alcohol swabnya untuk cleankan area itu. Sebab kadang kalau kita pergi kerja, kita belum mungkin balik rumah sangat sakit, belum pergi mandi, berpeluh banyak. I rasa macam ni, penonton masih tak faham benda ni macam mana. Sebab mereka tak pernah tengok benda ni kan. Macam buat example kepada saya lah. Macam mana benda buat tunjuk mereka macam mana ini akan boleh guna. Okey, jadi pertama kali kita gunakan ini untuk cleankan area kulit. Supaya ini dia ada clean, lepas tu dia ada bersihkan kuman. Okey, kenapa guna untuk leher? Sebab kalau saya sakit leher kan. Misal kata dia sakit leher, otot-otot sini rasa tegang, asam-asam, tak selesa. Jadi kena cleankan dulu. Okey, so sekarang kami buat satu example lah. Jika anda tak sesuai guna untuk heat therapy atau cold therapy, anda masih boleh guna cara dengan TENS machine inilah. TENS machine guna vibration electricity untuk bagi macam legakan kami punya urat-urat dan saraf-saraf. Okey, lepas kita sudah cleankan area ini,
tense pad kita boleh apply. Kita boleh letak macam ni. So benda ni akan sentuh saya punya urat di bawah kulit. Sini adalah tulang belakang. Biasanya kita kena avoid tulang belakang. Kita akan pergi tempat yang ada sendi, tempat yang ada otot. Okey, sekarang dekat tepi, dua tepi sini. Lepas tu sini. Nak macam ni pun boleh ya. So jika saya sakit leher, lepas tu anda sebab kalau nak tengok TV tak mungkin anda nak baring kan. Okey, kalau guna itu gel pad, you pun tak boleh letak dengan macam fix kan. So mungkin tense machine lagi sesuai. Sebab kalau benda-benda ni kan dia akan sentuh urat saya di bawah kulit. Okey, sebab ada kabel. Ada orang akan tanya, wah ini ada satu merah, satu hitam, macam mana nak guna ya? Actually, ini adalah satu pair. Okey, inilah adalah satu pair. Sepasang lah maksud dia. Satu pasang. Jadi, biasanya kalau kita nak letak leher sini, kita nak cover seluruh leher sini. Jadi, kita boleh letak satu dekat sini, satu dekat sini. Kalau hanya nak area sini, kita letak satu sini, kabel lah. Okey, sekarang saya nak area sini. Saya nak cover area tengah juga. Okey, bagi sesiapa yang rumah ada tense machine tapi tak tahu kalau sakit leher nak letak mana kan, anda boleh tengok sini lah. So sekarang anda boleh ambil gambar, tengok kalau sakit leher kan, anda boleh letak kat mana untuk baca pad inilah. So biasanya saya tahu banyak orang kan, biasanya kalau sakit belakang, mereka sakit kan, mereka mana sakit, mereka letak mana. Yang paling penting sini tak boleh letak. Okey, mesti letak otot sini. Ya, sekarang banyak mesin yang dia ada safety precaution. Kalau dia terkeluarkan ini tense pad, dia akan otomatik jadi kosong. Ini adalah untuk keselamatan lah. Bagus. Jadi sekarang kita on lah. Okay, misal kata dia mode ini macam ni. Tengok dia ada point, leher boleh, tangan boleh, kaki pun boleh, lepas tu lower leg pun boleh. Jadi suitable guna adalah sesuai untuk leher. Tengok ini 20 intensity, ada dua channel lah. Satu pasang adalah satu channel. Okey. Tak boleh buka terlalu cepat ya. Kena perlahan-lahan sebab anda kena rasa dulu. Dia akan rasa comfortable pain. Rasa sakit tapi sakit yang selesa. Jadi anda akan rasa vibration. Anda akan rasa ada perasaan tu. Okey tak? Okey. Setiap orang dia perasaan tak sama. Macam Okey. Mungkin video tak nampak lah, tapi seorang kalau sentuh di bawah kulit sangat itu vibration sangat cepat. Jadi dia punya vibration ini tak akan sangat obvious sampai otot kita pun tengah goyang. Tapi orang itu dia akan rasa. Okey, jadi setiap orang dia punya tahap yang dia boleh accept tak sama. Mungkin dia boleh sampai 20, orang tu boleh sampai 15. Jadi dia akan adalah ikut setiap orang, adalah individual punya. So maksudnya kalau anda kan ada sakit leher ataupun rasa urat sini kan sangat ketat kan, atau macam tak boleh tahan kan, anda boleh guna cara tense machine. Tense machine akan macam sentuh urat di bawah kulit ni kan, bagi vibration. Lepas tu dari sana dia akan melegakan sakit-sakitan otot semua ini. Sakit urat pun boleh. Letak untuk berapa lama ya? Tengok setiap mode actually dia ada advice. Kadang-kadang yang mode ni dia akan kata okey 30 minit, 29 minit, ada yang kata 15 minit. Sebenarnya kalau anda nak ikut yang mode itu pun boleh. Nak letak sampai 30 minit pun boleh. Kalau anda rasa wah schedule hari ni sangat pack lah, tak ada masa, 15 minit pun sudah cukup. Sangat remind semua orang kalau tense machine ini kan sangat sesuai untuk orang yang ada kencing manis dan juga orang yang ada slip disc. Kenapa? Kalau orang ada slip disc kan, contohnya kalau you sangat muda, 29 tahun, okey, ada 30 lebih tahun kan. Lepas tu kalau anda ada slip disc kan, tak mungkin anda nak ambil ubat tahan sakit untuk seumur hidup. Nanti you punya hati, pinggang pun tak boleh tahan, okey? Nanti you akan kidney failure atau liver failure nanti. Tapi kalau guna cara ni tanpa makan ubat kan, okey? Tanpa makan ubat, cara ini kan dia dapat melegakan you punya urat semua ni. Kalau sakit ataupun tegang ataupun ketat sangat kan, dia boleh bagi melegakan dia. Nanti ada orang tanya apa? Boleh pakai dekat pinggang tidak? Boleh? Boleh, so, nanti mungkin saya tunjukkan. Ya. Okey. So, yang paling penting kena ingatkan, ini tempat ni kalau belum ambil gambar, boleh ambil gambar. Sebab bukan setiap tempat you pun boleh guna. Kena ikut you punya otot, you punya lokasi.
Okey. Okey, so sekarang Eileen dia akan tunjuk kalau saya ada sakit pinggang kan, belakang macam mana saya nak letak di bawah di belakang saya lower back. Ya, you dulu pun memang ada sakit pinggang mah. Jangan bagi tahu orang. Okey, kalau dia ada orang yang sakit pinggang kan, biasanya office worker atau mungkin dia exercise buat salah, dia rasa tak selesa, tak sedap sini. Ataupun ada slip disc, lepas tu memang tak sudah ambil ubat tahan sakit untuk lama tapi masih tak boleh recover kan. Anda boleh guna test machine tapi kena letakkan bahagian yang betul lah. Okey, misal kata sini kan, okey, sini tulang belakang juga. Jadi biasanya kita tak mau letak dekat area tulang belakang, kita kena pergi target otot-otot. Jadi lepas sudah lap, sudah cleankan area ini, boleh letak macam ni. 1, 2, ini 1 pair lah. Okey. Lepas tu bawah low back sini. Low back sini. Jadi ini seluruh area dia boleh cover. Okey. Jadi channel pun satu pasang sini, satu pasang sini. Macam ni lah. Okey, tapi kalau orang yang especially wanita yang tengah pregnant, saya tak galakkan guna. Mengandung lah. Ya, yang mengandung. Depan, belakang, tepi pun tak boleh guna. Boleh guna dekat kaki, tangan, leher tak apa. Tapi dekat abdomen tak boleh ya. Orang yang ada pacemaker sudah buat surgery ya, pun tak boleh pakai dekat itu pacemaker. Okey, sebab takut ini dia ada macam kaca dengan urat dan saraf semua ini kan. Yeah. So kalau orang ada mengandung dan orang ada pacemaker kan, implan jantung lah tak sesuai guna. Dia risiko yang dia cedera adalah tinggi sikit. Jadi kena avoid lah. Kalau orang yang kata, oh saya ada arthritis sakit sendi lutut macam mana, jadi boleh letak dua. Biasanya boleh, dia biasanya dalam 2 pair, maksudnya 4. Tapi kadang-kadang kita boleh letak 2 atau boleh letak 4. Jadi untuk sakit sendi, boleh letak 2 dekat sini. Otot. Ya, 2 dekat sini. Sebab itu lutut joint, sendi itu adalah macam ni. Dia tulang macam ni. Jadi so kita maksudnya 2 kat sini. 2 kat sini. Dia boleh cover. Jangan letak tengah sebab tengah ini adalah tulang. Kalau letak tulang dia bantu tak banyak. Kalau belakang sakit pun boleh letak belakang 2, lepas tu 2. Sama juga hanya pergi belakang sahaja. So maksudnya kalau anda ada test machine kat rumah, lepas tu anda nak macam melegakan sakit lutut, boleh. So kalau kalau sakit depan, jangan guna kat tulang sini, tak boleh. Ini tulang tak ada urat, okay? So anda boleh guna di dan sini untuk depan. Kalau sakit belakang, sama juga. Sini dan sini. Okay? Lepas tu kalau untuk wanita yang mama hen kalau pertama kali jadi ibu kan, kadang-kadang posisi yang kita ambil bayi tu salah, mama hen macam ni. Jadi mama hen boleh guna 4 pad atau 2 pad. Yang 2 pad punya satu letak sini, satu letak sini. Yang 4 pad punya sini satu pasang, lepas tu yang pasang lain dekat sini. Boleh membantu kurangkan kesakitan juga. Ini pun sesuai untuk orang yang ada kencing manis. Sebab biasanya orang kencing manis sakit sendi semua ni kan, kaki, tangan, dia pun boleh guna test machine tanpa ambil ubat tahan sakit. Orang yang lepas buat surgery juga, luka itu masih bengkak, masih ada radang, boleh letak juga. Hanya itu tense pad tak boleh directly letak atas luka tu. Dekat benda yang tempat yang berhampiran boleh. Tapi tak boleh letak atas luka nanti cedera pula. Faham. So kami sudah ajarlah cara untuk heat therapy, cara untuk cold therapy dan cara untuk tense machine ini. Boleh kami tahu kan semua ni ada apa-apa masalah daripada penonton tak? Boleh tanya. Kalau ada apa soalan juga boleh komen. Lepas tu boleh PM Silver K atau boleh pergi Alpro Physio tanya juga. Okay, so sebab biasanya kan, sebab kami cakap, biasanya macam mana you tahu nak guna heat therapy atau cold therapy kan kena tengok situasi. Mungkin sometimes kan you kena campur-campur guna. Lepas tu, kalau you masih tak tahu macam mana itu tadi test machine nak guna pad mana satu kan, anda boleh tanya fisioterapis juga. Sebab sekarang kalau yang cara untuk access semua knowledge ini adalah sangat senang. Hanya PM kita, komen bagi kita orang tahu saja. Sebab guna cara yang betul adalah sangat penting. Okey lah. Dan sebab sampai hari ini saja untuk live kami lah. Kalau tak ada masalah, kami end session hari ini lah. Terima kasih semua. atas sokongan.